yang murni atas nama ilahi kami terus berbakti langkah tidak berhenti berlakar yang murni atas nama ilahi kami terus berbakti langkah tidak berhenti melangkah impian terus Gracias. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Untuk memberkati lagi pertemuan kita pada malam ini, marilah sama-sama Kita membukanya dengan umur kitab Al-Fatihah Al-Fatihah Ustaz Abu Usama Muhammad Hanafiah bin Haji Hussein uh, Penyampai kita pada malam ini Dan tidak lupa juga kepada seluruh muslimi muslimat yang join pada malam ini jadi sebelum saya serahkan kepada Al-Fadu Ustaz, saya nak minta kepada semua untuk kita sama-sama share. Moga-moga dengan kita share ni orang lain juga dapat manfaat insya Allah. Jadi tanpa melengahkan masa dengan ini majlis menjemput dan mempersilakan Al-Fadu Ustaz. Kita Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اكيد okay, so ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا. وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمن بالخير اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا jadi ان شاء الله balik uh, pengajian uh, kitab بنجيان كتاب منهاج الطالبين يعني كلام عليه الامام An-Nawawi rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'an Allah bi'ulumihi fid daraini amin. Kita uh, muka surat berapa? Ha? 22. Okey kita muka surat 22 catokam dia tu kita tu. <tuh>. Tak ada. Ah ha, biarlah. Sambak <tuh>. ah. Ya. Baik okey jadi <coughs> kita sambung balik. Betul ah, muka surat apa? 31, 31 cetakan kam deh. Okey dalam kalau uh, Minhajul talibin uh, cetakan maktabah at-tauqifiyah uh, muka surat 31. Baik uh, cetakan darul minhaj ana tak tahu. Uh, apa? Uh, muka surat. Uh, jadi boleh tengoklah mana. Jadi kita sambung balik kata Imam Nawawi rahimahullah subhanahu wa ta'ala ومنها مسائل نفيسه ابو امها اليه ينبغي الا يخلل الكتاب منها واقول في اولها قلت وفي اخرها والله اعلم Kita sebenarnya masih lagi dalam muqaddimah muqaddimah kitab minhajut talibin ni kali ketiga pengajian yang ketiga daripada kitab minhajut talibin tapi kita masih lagi dalam muqaddimah uh, jadi kita baca muqaddimah lambak sikit kerana muqaddimah ni adalah Uh, ataupun ada beberapa sudu ataupun beberapa bahagian daripada muqaddimah kitab minhajul talibin adalah perkara yang cukup penting perkara yang yang cukup-cukup penting kalau sekiranya kita tidak mengambil berat tentang beberapa perkara dalam muqaddimah maka akan datang kita tidak akan faham dengan sempurna dengan cukup dengan lengkap uh, sebab itulah muqaddimah uh, perkara yang cukup penting Nah, cuma kita kena ulang balik sikit Uh, kita sebut secara ringkas benda yang ingin disampaikan oleh Imam Nawawi yang mana Imam Nawawi rahimahullah subhanahu wa ta'ala cuba buat ikhtisar ringkasan daripada kitab Muharrar karangan Imam ar rafii dan pernah kita sebut sebelum daripada ni bahawasanya kitab Muharrar uh, adakah kitab Muharrar karangan Imam rafii adalah suatu kitab yang direngkaskan daripada kitab yang lain ataupun uh, tidak, waktu berlaku perbezaan pandangan, uh, yang masyur ia adalah ringkasan daripada kitab yang dikarang oleh Imam Ghazali itu yang masyur jadi <coughs> dan Imam Nawawi di samping dia buat rengkasan daripada kitab ataupun kitab mukhtasar yang dikarang oleh Imam uh, Rafi'i tetapi dalam kitab mukhtasar ini ataupun dalam kitab minhaj ini Imam Nawawi rahimahullah subhanahu wa ta'ala membuat sedikit penambahan mana perkara-perkara yang dikirakan penting yang perlu maka dia tambah dan dia gunakan uh, beberapa istilah yang mana istilah tersebut adalah untuk menceritakan tentang martabat-martabat khilaf baik, dan antara perkara yang uh, ditambah dalam kitab ini adalah uh, membuat uh, peringatan tentang beberapa syarat pada sebahagian daripada permasalahan yang, yang dibuang daripada kitab Muharrar dan ada tempat-tempat yang sedikit yang disebut dalam kitab Muharrar menyalahi pandangan hak mukhtar maka Imam Nawawi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala akan jelaskan perkara tersebut. Begitu juga Imam Nawawi akan memukulkan uh, lafak-lafak yang kabur, lafak yang memberi waham, yang membayangkan menyalahi perkara hak yang betul uh, dengan lafak yang lebih jelas hak yang lebih ringkas. Baik. Uh, antara benda hak yang uh, diletak lagi, ditambah lagi oleh Imam Nawawi dalam kitab Minhajut Talibin katanya wa minha dan uh, sebahagian daripadanya ataupun di antaranya min minha kalau kita i'rab min huruf jar dia bergantung dengan sesuatu yang dihadaf jadi i'rab dia dari khabar muqaddam wa minha ay wa minha masailu nafisah ada beberapa masalah yang berharga uh, sebahagian daripadanya uh, benda yang Uh, Imam Nawawi tambah ni ada beberapa masalah hak yang berharga. Uh, masalah hak yang berharga. Kenapa kau masalah ni dan bukan masalah yang berharga? Kerana masalah ni uh, yang pertamanya diperlukan diperlukan dan manfaat dia umum. Jadi apa per permasalahan per tu amat diperlukan dan manfaat dia umum pasti benda tu adalah benda hak yang cukup berharga. Baik. Jadi wa minha masailun nafisatun adhummuha aku bawakan aku kumpulkannya ilahi kepada kitab minhaj ataupun kitab uh, yang diikhtisarkan daripada kitab muharrar yang bagi Allah yukhlal kitab minha yang sepatutnya tidak uh, disunyikan ataupun tidak dikosongkan kitab daripadanya sepatutnya kitab hak mukhtasar mesti kena ada permasalahan tapi permasalahan ini tidak disebut dalam kitab muharrar maka aku tambahkan aku datangkan aku bawakan aku, bawakan. aku bawa permasalahan ini dan kalau mu nak tahu masalah ni, uh, mabik dia ataupun uh, tanda dia gini je. Wa aku aku berkata fi awaliha pada permulaannya kul tu. Wa fi akhiriha pada penghujungnya wallahu a'lam. Dan kalau aku, aku, kata kul tu, lepas tu wakmah mari persatu permasalahan, pada penghujungnya aku kata wallahu a'lam, maka ia memberi maksud bahawasanya itu adalah masa nafisah yang aku datangkan di dalam kitab minhajul talibin yang sepatutnya yang sepatutnya mana-mana kitab mukhtasar tidak boleh kosong daripada permasalahan hal ini. Ingillah. Ha? Faham tak? Ming? Faham. Ya, okay, abih. Katanya wama wajadtuhu min ziyadati lafzhatin wa nahwiha ala ma fil muharrari fa'tamidha fa fala budda minha. Kata dia. Wama wajadtuhu dan apa hak yang engkau dapati? Kalau mu dapati Benda hak yang mudapati min ziyadatil lafzhatin fi wa daripada penambahan satu kalimah dan seumpamanya dua kalimah ke dah tigalah. Alamatil muharrar di atas apa hak yang ada dalam kitab muharrar fa'tamidha maka mu kena pegang boleh. Kalimah tu mu kena pegang boleh sebab benda fala budda minha. Maka tidak dapat tiada daripada lafaz tersebut. Maksudnya Kadang-kadang dalam kitab Muharrar ataupun ada beberapa tempat dalam kitab Minhajul Talibin, Imam Nawawi menambahkan kalimah, satu kalimah ataupun dua kalimah. Sebagai contoh. Yang mana benda tu tidak ada dalam kitab Muharrar. Kalau benda yang aku tambah saat ini tu, yang tidak ada dalam kitab Muharrar, maka mungkin kena pegang. Mungkin kena pegang kemah itu. Cuma kita tidak tahu mana hak yang ditambah oleh Imam Nawawi melainkan kita kena rujuk kepada kitab Muharrar. Maksudnya kita kena buat perbandingan. Baru kita tahu. Uh, Okey boleh faham. Macam mana kita nak tahu ini adalah penambahan yang benda ni tak ada dalam kitab Muharrar tapi ada dalam kitab Minhajul Talibin sekiranya kita tidak rujuk kepada kita Muharrar. Baik. وَكَذَا مَا وَجَدْتَهُ مِنَ الْأَذْكَارِ مُخَالِفًا لِمَا فِي الْمُحَرَّرِ وَغَيْرِهِ مِنْ كُتُبِ الْفِقْهِ فَاَعْتَمِدْهُ Seperti ini juga apa yang engkau dapati Ha, daripada zikir-zikir. Ha, dia perkataan al-adhkar adalah jamuk daripada zikrun. Uh, ha, zikrun ni adalah masiqa li sana'i wa du'a. Itu mana zikir. Perkara yang dibawa uh, untuk puji dan untuk doa. Ha, dia perkataan al-adhkar, dia masuk doa. Itu kita kena faham. Ha, dia masuk doa. Jadi mana-mana doa, mana-mana zikir yang mudapati di dalam kitab Minhajul Talibin mukhalifan lima fil muharrar dia menyalahi apa yang ada dalam kitab muharrar wa dan selain daripada kitab muharrar min kutubil fiqhi daripada kitab-kitab faqah yang lain maka fa'tamidhu fa maka mungkin kena i'timad mu kena pegang benda ni mu kena pegang boleh nah, jadi nah, ni bagi orang hak yang belajar dah kitab faqah kitab faqah hak yang kalau kita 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 kata kitab matang lah kitab faqah matang lah uh, orang hak yang buat tengok kitab muharrar dia tengok kitab muharrar dia tengok kitab-kitab yang lain contoh <coughs> sebagai contoh dia tengok kitab hiya ulumuddin sebagai contoh tiba-tiba dia dapati dalam kitab minhajul talibin ada zikir yang menyalahi zikir tersebut dengan zikir hak yang ada dalam kitab muharrar dan kitab-kitab fiqh yang lain maka kata Imam Nawawi mungkin kena molek zikir tu sebab dia sebab Imam Nawawi tidak akan tukar melengkang di sisi dia benda hak yang dia tukar saat itu adalah benda hak yang betul. Sebab benda fa inni haqqaqtuhu min kutubil hadisil mu'tamadah. Maka sesungguhnya aku aku telah mentahqiq zikir-zikir tersebut aku telah mentahqiq aku telah membuat penelitian zikir-zikir itu daripada kitab-kitab hadis yang mu'tamad baik. Jadi kadang-kadang ada sebahagian daripada ulama yang mendatangkan zikir tetapi zikir tersebut tidak berdasarkan kepada hadis yang sahih. Imam Nawawi adalah seorang ulama hadis. Maka daripada sudut sandaran dalil daripada sandaran dalil ataupun daripada sudut hadis memang Imam Nawawi antara ulama yang mengambil berat tentang sesuatu hadis. Nah, jadi <coughs> kalau benda uh, zikir hak yang mu tengok dalam kitab ni menyalahi dengan kitab-kitab fiqh yang lain mungkin kena boleh lah. Sebab aku telah tahqiqkan zikir ini daripada kitab hadis yang muktamad. Nah, sebab kita benda hak yang, yang ataupun hadis rujukan dia bukan dalam fiqh. Rujukan hadis adalah daripada kitab hadis. Rujukan fiqh adalah ataupun hukum hakam dalam kitab fiqh tapi rujukan hadis bukan dalam kitab fiqh salah sekiranya orang tu nak rujuk suatu hadis dia hanya rujuk kita kita fiqah dia kena kembali kena rujuk kita hak asal baik melengkang kalau sekiranya ulama hak yang mengarang kitab fiqh itu adalah ulama hadis contoh Imam Nawawi uh, contoh Imam Nawawi dalam kitab majmu' uh, walaupun kitab majmu' adalah kitab fiqh pada asalnya tetapi perbahasan hadis memang cukup hebat dalam kitab majmud sebelum daripada uh, dia bincang berkenaan dengan hukum hakam uh, setelah daripada dia diwamari perkataan Imam Ash-Shayrazi Abu Ishaq Ash-Shayrazi daripada kitab muhadab dia pun bincang dulu berkenaan dengan hadis hadis ini diriwayat oleh siapa siapa kau perawi dia apa semua sekali hadis ini apa kau status dia dia akan bincang lepas tu baru dia buat hukum nah, jadi itu tak ada masalah sebab dia adalah ulama ulama hadis baik Nah, dia bukan semua ulama fiqh adalah ulama hadis dan bukan semua ulama hadis adalah ulama fiqh dan ada ulama hadis dalam masa yang sama ulama fiqh dan ada ulama fiqh dalam masa yang sama adalah ulama hadis bezanya mana kau timbul ada sebahagian ulama ulama fiqh tapi dalam masa yang sama yang sama adalah ulama hadis maksudnya dia lebih kuat kepada fiqh berbanding dengan hadis ada ulama hadis dalam masa yang sama dia adalah ulama fiqh maksudnya dia lebih kuat kepada hadis berbanding dengan faqah okey dia secara ringkas lah katanya waqad uqaddimu ba'd masail al-fasl li munasabatin aw ikhtisar waqad qad uqaddimu li uqaddimu adalah fi'il mudhari' qaddama yuqaddimu atau zan fa'ala yufa'ilu dia qad apabila masuk di atas fi'il mudhari' kebiasaannya qad tu li taqlil makna dia sedikit kita tak mana terkadang Terkadang kadang-kadang cakap kita kadang-kadang uqaddimu aku mendahulukan ba'dha ba masailil fasli sebahagian daripada permasalahan bagi suatu fasal. Okey, apa maksud? Kita kena faham dulu. Kita kalau sebut kata kitab, dia di bawah kitab dia ada bab. Di bawah bab ada fasal, di bawah fasal ada masail. Boleh faham? Boleh faham tak? kita dalam kitab di kita ada benda bab bab ni bab ni di bawah bab ada benda fasal di bawah fasal ada masail okey dalam kitab muharrar ada fasal yang mana di bawah fasal tu ada beberapa permasalahan kadang-kadang imam nawawi dia tidak buang sebenarnya permasalahan tersebut daripada kitab muharrar tetapi dia tukar hak ni letak depan hak ni dia letak belakang maksudnya dia cuba susungkan balik hak sepat hak yang diletakkan kemudian permasalahan tersebut dalam kita eh, muharrar diletak dulu ah nak kamu ni wa qad uqaddimu ma'a masailil fiqh fasli li munasabatin aw ikhtisar terkadang aku mendahulukan sebahagian daripada permasalahan bagi suatu fasal di dalam suatu fasal kerana ada munasabah ha, uh, kerana nampak sesuai letak depan masalah ni ada pun letak depan aw ikhtisar ataupun nak no, kerana Uh, Rengkas kerana meringkaskan. Ha, uh, kalau aku letak depan ni ringkas sikit. Kalau letak belakang jadi uh, benda panjang sikit. Uh, jadi maka dia letak depan uh, untuk ringkas. Katanya wa rubbama qaddamtu faslan lil munasabah. Dan kadang-kadang ha, uh, dia tu termasuk dalam haraf jar. Termasuk dalam haraf jar. Rubba adalah haraf jar. Uh, ma tu dipanggil ma makafah ma, ma yang menghalang haraf jar daripada beramal baik okey itu secara ringkas dah sebut secara ringkas saja wa rubbama dan kadang-kadang qaddamtu aku telah mendahulukan maksud mendahulukan aku letak depan faslan akan satu fasal jadi dalam kitab muharrar dia ada susung fasal okey fasal ni fasal ni fasal ni kadang-kadang Imam Nawawi ambil fasal yang belakang itu letak depan. Nampak kan? Faham? Uh, hmm. sebab dia alasan yang sama. Lil munasabah. Kerana nampak munasabah sesuai begitu. Lepas daripada itu kata Imam Nawawi wa arju in tamma hadha mukhtasar ay yakuna fi ma'na syarhi lil muharrar. Dan aku mengharapkan arju aku mengharapkan in tamma jika selesai jika sempurna hadzal mukhtasar jadi bermakna dia buat mukaddimah dulu betul tak gitu dia buat mukaddimah dulu aku mengharapkan jika sempurna hadzal mukhtasar mukhtasar ini <coughs> mukhtasar ini maksudnya mukhtasar ringkasan daripada kitab muharrar bersama dengan apa yang dia uh, tambah dia selit sikit dia dia buat masuk sikit saat itu aku mengharapkan jika sempurna selesai mukhtasar ini aku mengharapkan dia ayyakuna bahawa adalah ia ya, muktasar ini fi ma'na syarhi lil muharram pada makna syarah bagi kitab muharram walaupun dia adalah ringkasan daripada kitab muharram tapi dalam masa yang sama dia adalah syarah kepada kitab muharram jadi bagi orang, orang yang nak baca kitab muharram maka kitab minhajul talibin adalah sebagai pembantu dia untuk dia memahami kitab muharram ha tengok Fa ini sebab dia maka sesungguhnya aku kata Imam Nawawi la ahdhifu minhu shay'an min al-ahkam aku tidak buang daripada kitab daripadanya aku tidak buang daripadanya aku tidak buang daripadanya shay'an sedikit pun min al-ahkam daripada hukum hakam jadi hukum hakam yang disebut dalam kitab muharrar semuanya ada dalam kitab min hajut talibin. Aku tak buat sikit pun. Aku tidak buat sikit pun. Nah, tu aku tidak hadaf daripadanya akan sesuatu pun, akan sedikit pun daripada hukum hakam. Aslan sama sekali. Jadi di aslan ni, didatangkan ni adalah untuk mengkuatkan ataupun untuk mengkuatkan penafian itu. Aku tidak buang sama sekali. Aku tidak buang sama sekali untuk mengkuatkan penafian. Nah cuma i'rab afsan uh, boleh beberapa wajah, boleh kita i'rab jadi maf'ul mutlaq, boleh bagi fa'il yang dihadaf. Dan boleh kita i'rab jadi hal, dan boleh kita i'rab jadi maf'ulun fiih. Uh, boleh, boleh i'rab. Uh. Wala min al-khilaf dan aku tidak buang daripadanya akan sedikit pun daripada khilaf. Jadi kalau hak yang disebut dalam kitab Muharram tentang khilaf pun aku sebut juga dalam kitab Minhajul Talibin. Hukum hakam aku tidak buang. Walau kana wahiyan, walau kana khilaf wahiyan, walaupun khilaf itu adalah khilaf yang lemah. Walaupun khilaf yang lemah, hak yang disebut dalam kitab Muharram tetap aku akan sebut benda yang sama dalam kitab Minhajul Talibin. Cuba aku akan beri peringatan. Ma'ama asyartu ilaihi minan nafais bersama perkara yang telah aku isyarat kepadanya daripada perkara-perkara yang berharga. yang aku sebut sebelum daripada ni aku nak buat penambahan-penambahan uh, perkara-perkara yang penting, perkara-perkara yang berharga. Okey habis, selesai. Wa qad syara'tu fi jam'i juz'in latifin ala surati syarhi li daqa'iqi hadzal mukhtasar. Allah, ni hemoh yang tinggi. Imam Nawawi. Nah, kita <tik> <tik> boleh faham oh tinggi hemoh dia dalam menyampaikan ilmu agama. Ini uh, golongan hak yang termasuk dalam ahli al-inayah. Orang hak yang mendapat pertolongan dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala menghabiskan waktu dia menghabiskan waktu dia untuk agama Allah. Dia telah mewakafkan waktu dia siang dan malam untuk agama Allah. Cuba bayangkan ketika dia buat kitab Minhajul Talibin dalam masa yang sama dia buat pula syarah kepada kitab Minhajut Talibin untuk membantu memba memahami beberapa perkara dalam kitab Minhajut Talibin. Hmm. Ni hemoh yang tinggi. Dan sebenarnya memang penuntut ilmu perlu kepada himmah yang tinggi. Kalau tidak ada himmah yang tinggi, maka kita tidak mampu untuk menghabiskan kitab Minhajut Talibin. Kita tidak mampu untuk menghabiskan kitab Minhajut Talibin. Kalau tidak ada himmah yang yang tinggi. Sebab kitab Minhajul Talibin di antara kitab yang cukup penting. Yang pengajian kita ni bukan pengajian laju. Kita baca lambat. Uh, kita baca lambat. Uh, <laughs> baca laju sekejap aje. baca tak mana je lah. Kurang sikit-sikit. Uh, waktu tak, tak lama mana habis. Baik. perlu kepada benda? Kepada himmah yang tinggi. Nah, dia himmah yang tinggi. Dia bermula daripada usaha kita. Dan kita baiki niat kita. Jadi kita baiki niat kita kerana setiap apa yang dibuat untuk Allah dia akan kekal. Setiap benda yang dibuat untuk Allah dia akan kekal. Setiap perkara yang dibuat untuk dunia maka dia tidak akan kekal. Lepas tu kita kena ingat. Setiap perkara yang dibuat untuk Allah dia akan kekal. Di samping kita berusaha kita jaga niat. Lepas tu kita sentiasa berdoa. Kadang usaha ni banyaklah. Usaha. Antaranya adalah kita memilih kawang. Antaranya adalah kita memilih kawang. Dia memilih kawang ni benda yang cukup penting yang membantu kita uh, meninggikan himmah kita. Kadang-kadang kita bersama dengan orang yang gaji, walaupun kita malah ngekita kita-kita jadi gaji. Faham? Okay, itu sebagai contoh. tu ada kalau kita nak bincang bak ni, eh, panjang panjanglah pula. Ha, nah, cuma kita cover sepitah lalu. Wa qad syara'tu dan sesungguhnya telah memulai oleh aku. Dia syara'ah dengan makna memulai. Syara'ah dengan makna dia memulai. Dan sesungguhnya telah memulai oleh aku kata Imam Nawawi fi jam'i juz'in latifin ala surati syarhi li daqa'iq al mukhtasar. Pada mengumpul satu juz yang latif, yang nipis, yang kecil, ala surat syarhi yang mana juzuk yang latif ni juzuk yang satu juzuk yang kecil ni yang nipis ni dia ala surat syarhi di atas bentuk syarah uh. dia umpama syarah li daqaiqi hadzal mukhtasar bagi daqaiq perkara-perkara yang halus perkara-perkara yang rumi di dalam mukhtasar ini jadi di dalam kitab uh, <coughs> kitab minhajul talibin ada perkara hak yang halus perkara hak yang halus perkara yang, yang rumit maka di sana ada kitab yang menjelaskan perkara-perkara tersebut ha, nama dia benda daqaiq al minhaj dikarang oleh siapa oleh imam nawawi juga tengok <tuh> <tuh> wa maqsudi bi at-tanbih 'ala al hikmati fi al-'udul 'an ibarat al-muharrar dan maksudku ha, kita guna dak perkataan tu kita guna perkataan tu kan maksudku ha. apa yang aku inginkan dengannya sebenarnya adalah at-tambih maksud di mubtada at-tambih khabar memberi peringatan alal hikmati fil udul an ibarat al muharrar di atas hikmah pada uh, udul berpaling meninggalkan ibarat muharrar jadi ibarat kitab muharrar sekian tapi aku paling aku guna ibarat lain tapi maksud yang sama apa aku tidak guna ibarat yang lain uh, jadi aku akan kabo. aku akan sebut apakah hikmatnya uh, boleh tengok dalam kitab dia daqaiqul minhaj wa fi ilhaqi qaidin dan pada penambahan qaid uh, penambahan syarat uh, jadi aku beri peringatan lah apakah hikmah uh, ada penambahan syarat dalam kitab Muharrah tidak disebut syarat ni tapi aku sebut au harfin ataupun penambahan haraf atau syartin ataupun penambahan syarat lil mas'alati dia qaid ni ikatan ik dia lebih kurang makna syarat jugalah uh, <coughs> dia kadang-kadang suatu permasalahan ada quyud dia ada qaid qaid dia ada ikatan ikatan dia baik wa nahwi zalika dan seumpama demikian itu wa aktsaru zalika min ad-daruriyyat allati la budda minha dan kebanyakan demikian itu aktsaru mubtada' Kebanyakan demikian itu adalah minat daruri khabar. Daripada perkara-perkara yang amat diperlukan allati la buddha minha yang mesti daripadanya. Benda yang aku kan ni aku yang aku buat penambahan tu benda hak yang daruri benda hak yang amat diperlukan yang tidak dapat tidak daripadanya yang, yang mesti. Baik. Jadi pendek kata benda hak yang disebut dalam kitab Minhajul Talibin adalah benda hak yang cukup-cukup penting saja. Benda hak yang penting-penting saja. Nah, sebab itulah kitab Minhajul Talibin menjadi kitab matang yang cukup banyak ulama-ulama mazhab Imam Syafi'i berkhidmat kepada dia. Di sana ada ulama yang mensyarahkan dia. Kita jangan kira dengan orang belajar saja, orang ulama-ulama besar yang khidmat kepada dia orang ulama. Nah, itu belum lagi kita tengok kepada syarahan-syarahan ataupun terjemahan dan huraian kepada bahasa-bahasa yang selain daripada bahasa Arab seperti kepada bahasa Melayu dan seumpamanya kan. Baik. Orang, -orang yang belajar tak tahulah, gama mana ulama yang belajar kitab ni dan gama mana penuntut-penuntut ilmu yang jadi kitab ni sebagai benda, uh, bahan uh, untuk mendalami fik mazhab Imam Syafi'i. Katanya wa'alallahi i'timadi dan kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia sahaja. Kepada Allah taala sahaja i'timadi i'timadku berpegang aku aku berpegang hanya kepada Allah dan nah, sebab kita tahu makna hanya itu kerana ada Allah khabar muqaddam i'timadi mubtada muakhar di khabar di atas mubtada adalah yufidul hasra nah, memberi faedah akan hasar wa ilaihi tafwidi dan kepadanya Allah tafwidi penyerahanku jadi aku berpegang kepada Allah dan kepada Allah aku berserah wastinadi dan sandaranku aku hanya bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala orang hak yang berpegang kepada Allah orang hak yang bersandar kepada Allah orang hak yang menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala pasti Allah taala tidak mensia-siakannya baik wa as'aluhu naf'a bihi li wa lisairil muslimin wa as'aluhu dan aku meminta aku bermohong aku meminta hu kembali kepada Allah aku minta kepada Allah taala an nafa memberi manfaat uh, minta Allah taala memberi manfaat bihi dengan sebabnya bihi bihadal mukhtasar ataupun bi, uh, mukhtasar dengan mukhtasar ini uh, li untukku wa lisairil muslimin dan untuk sekalian orang Islam dan aku minta juga ridwanahu anni aqaf pada an nafa'ah keredaan ya Allah Subhanahu wa taala kepadaku wa an, ah, wa an ahibai dan kepada Uh, kekasih-kekasihku wa jami'il mu'minin dan sekalian orang-orang yang beriman. Okey Abi. Nah tu Abi dah muqaddimah. Jadi kita masuk dalam kitab pula. Kita mutaharah. Kitab pada membincangkan tentang bersuci. Nah, uh, dia kita mutaharah asalnya adalah kitabun ataupun kitab mubayani taharah. Kitab nak menjelaskan taharah. Maka okay, kita ada dua kalimah. Yang pertamanya kalimah kitab. Yang keduanya kalimah waharah. Kita ada dua kalimah. Yang pertamanya dia kitab. Yang keduanya kalimah waharah. Yang pertama perkataan kitab. Dia kitab dalam bahasa Arab. Dia kitab tu masdar. Kitab dalam bahasa Arab. Ataupun dalam penggunaan lorah. Dengan makna al-awwamu wal-jam'u. Jadi kitab pada lorah pada bahasa dengan makna al-jam'u wa kumpul himpun sebab itulah orang Arab kata lagu mana takattabat banu fulan tengok takattabat banu fulan dengan makna dia ijtama'u perkataan takattabat banu fulan dengan makna ijtama'u mereka itu berkumpul sebab perkataan kitab pada lughah dengan makna dia dengan makna adammu wal jam'u manakala kitab Mengikut istilah. Kitab mengikut istilah. Istilah ulama' adalah ismum, nama. Kitab ini adalah nama li jumlatin mukhtasatin uh, Nama li jumlatin mukhtasatin minal ilmi bagi jumlah satu perhimpunan yang tertentu daripada ilmu. Okey. Jadi, nama sejumlah yang tertentu daripada ilmu. Okey boleh faham. Sebut kata kitab maksudnya ia adalah nama kepada sejumlah yang tertentu daripada ilmu. Kalau kita fiqh maksudnya dia nama kepada sejumlah ilmu yang berkait dengan fiqh. Okey abi. Katanya <coughs> uh, Okey itu perkataan kitab. Yang keduanya taharah. Taharah ada makna pada lorah dan ada makna pada istilah. Ha, uh, jadi makna pada lorah, dia taharah adalah masdar. Makna dia pada lorah adalah an-nawafah wal-khulus minal adnas. Maksudnya bersih. Ha, uh, daripada segala kekotoran. Dan kiralah lah kekotoran saat ni, kekotoran yang zahir ataupun kekotoran maknawi. Itu uh, makna nazaf, itu uh, makna tahara. Uh, sebab itulah uh, kita guna perkataan Uh, ataupun kita ada apa uh, dia kekotoran maknawi contoh penyakit-penyakit hati sifat-sifat yang kotor yang ada dalam dalam hati. Uh, bersih sifat tersebut daripada hati kita juga dinamakan sebagai taharah. Jelah tak? Manakala perkataan taharah mengikut istilah ulama makna dia adalah eh uh, apa hak yang disebut oleh ulama taharah uh ni adalah uh, rafu hadatsin atau izalatu najas. Mengangkat hadas ataupun menghilangkan najis. Nah tu secara ringkas. Taharah ni benda dua. Yang pertamanya mengangkat hadas ataupun menghilangkan najis. <coughs> hadas ada hadas kecil, ada hadas besar. Menghilangkan hadas dengan cara mandi wajib ataupun berwuduk. Menghilangkan najis Nah, dengan air. Baik. Qala Allah Ta'ala wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Imam Nawawi rahimahullah Subhanahu wa Ta'ala permulaan kitab At-Taharah dia mari firman Allah Ta'ala untuk mengambil keberkatan daripada firman Allah Ta'ala ini. Yang mana firman Allah Taala ni dia berkait dengan taharah. Firman Allah Taala ni dia berkait dengan dia taharah. Allah Taala menceritakan tentang alat yang digunakan untuk bersuci untuk bertaharah. Dan Imam Nawawi rahimahullah subhanahu wa taala dalam bab-bab yang lain dia tengok ni dia bab ni. Ha maksudnya bukan kesemua bab dalam kita Minhajul hadis talibin, Imam Nawawi rahimahullah taala memulakan dengan ayat al-Quran. Nah, jadi untuk mengambil keberkatan daripada ayat Al-Quran, yang keduanya adalah untuk ikut cara hak yang dibuat oleh Imam Syafi'i. Yang mana Imam Syafi'i sebelum daripada dia membincangkan permasalahan hukum hakam, kalau ada ayat Al-Quran ataupun ada hadis ataupun ada uh, asar uh, yang uh, berkait dengan apa yang ingin dibincangkan, maka dia akan datang ayat Al-Quran tersebut ataupun hadis tersebut baik. Kejelah eh. Ha? Qalallahu subhanahu wa ta'ala wa anzalna minas sama'i ma'an tahura dan telah kami menurunkan. Allah Taala kami di sini adalah Allah. Uh, dia perkataan na ni, dia bukan mesti uh, lama. Dia na ni digunakan na untuk mutakallim seorang yang bercakap tapi al mu'azzimi nafsah yang membesarkan dirinya Allah taala membesarkan mem dirinya diguna perkataan nat wa anzalna minas sama'i ma'an tahura dan kami menurunkan daripada langit air yang menyucikan apa maksud air yang menyucikan air yang suci pada dirinya dan dapat menyucikan perkara yang lain jadi Allah taala turunkan daripada langit air yang boleh digunakan untuk bersuci sama ada untuk mengangkat hadas ataupun menghilangkan najis. Okey tu. Kata Imam Nawawi RA, Subhanahu wa ta'ala li raf'il hadasi wan najasi ma'un mutlaq. Disyarakkan bagi mengangkat hadas. Apa maksud mengangkat hadas? Menghilangkan hadas. Wan najis atau wan najas dan menghilangkan najis. Disyarakkan ma'un mutlaq, air mutlak. Okey, maksud dia uh, dalam kita bertaharah kita ada alat yang kita guna untuk bertaharah. Dalam kita bersuci ada alat yang digunakan untuk bersuci. Alat yang digunakan untuk bersuci sama ada bersuci daripada hadas ataupun bersuci daripada najis adalah air. Selain daripada air tidak dibolehkan. Syarat untuk menghilangkan najis syarat untuk mengangkat hadas mesti kena air. Nampak kan? Mesti kena benda? Kena air. Selain daripada air, tidak dibolehkan. Penggunaan air dalam mengangkat hadas dalam berwudu mandi wajib, hak ni ijma' ulama' tanpa ada khilaf. Ijma' ulama' mengatakan alat yang digunakan untuk berwudu dan mandi adalah air. Walaupun di zaman kita bermacam-macam cecair yang boleh menghilangkan kekotoran daripada tubuh badan kita. Tidak begitu. Siap boleh mati kumang Tetapi adakah benda tu dibolehkan kita guna untuk menghilangkan hadas mengangkat hadas? Tidak dibolehkan. Kerana penggunaan air dalam mengangkat hadas adalah amrun ta'abbudi. Am Perkara ta'abbudi perkara benda perkara taabbudi walaupun ada sebahagian daripada ulama mengatakan amrun makulul makna baik jadi mesti kena guna air manakala menghilangkan najis ha, ada sedikit perbezaan pandangan di kalangan ulama uh, meng mengangkat hadas mesti dengan benda dengan air air pula air mutlak apa maksud mutlak mutlak ini adalah dilepaskan daripada sebarang ikatan itu air mutlak. Faham? Apa makna aman mutlak? Dilepaskan daripada sebarang ikatan. Tidak diqaidkan. Qaid. Qaid makna ikatan. Tidak di qaid. Di makna apa? Ikatan. Al-ilmu saydun wa kitabatuhu qaidun. Ilmu itu adalah binatang permuruan. Wa kitabatuhu qaidun. Tulisnya adalah ikatan ni ikatang nak ikat molek ilmu adalah kena tulis qayyid suyudaka bil hibalil wasiqah mungkin ikat binatang binatang perburuanmu dengan tali-tali yang kukuh qayyid suyudaka bil hibalil wasiqah faminal hamaqati an tasid ghazalatan wa tafukkaha bainal khalaiq benda hak yang bodoh kalau sekiranya mung tu gi burung-burung tiba-tiba molepas gitu dah ikat molek penak saja letih saja lelah saja tengah malam lagi juga ayah. Dia pergi tiga lepas. Penak saja. Baik. Jadi mutlak air yang diitlak, yang dilepaskan daripada kait. Dan ulama' kata air mutlak, air mutlak ni ulama' ni mana? Mana dalih? Ho, ho, nak dalih kan? Mana dalih? Sebenarnya ada dalil. Dan dalil di lagu mana? Itu dalam Quran. Allah Ta'ala kata mana? Mana? Falam tajidu ma'an fatayammamu falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba maka tidak mu dapat air mu tak tidak ada air tengok falam tajidu ma'an Allah Taala kata ma'an air Allah Taala qaid air di situ tidak Allah Taala kamu air secara itlaq betul tak gitu nak buat lagi yang memang tak ada sebut perkataan mutlak tapi mu orang, orang yang belajar usul fiqh mu akan fahamlah perkataan mak tu mutlak. Faham? Begitu juga dalam hadis ketika mana orang Arab badui hadis dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Ketika mana orang Arab badui kecil dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kata Rasulullah subbu alaihi dhanuban mimma tuangkan kat atas air kecilnya setimba daripada air. Rasul kata dhanuban mimma'in. Ada tak qaid di situ? air ni mutlak ke muqayyad dari sini? Mutlak. Maka sahabat telah ulama kata, ni Syarat mesti kena, syarat dia adalah air mutlak. Dah air mutlak lagu mana? Nanti kita akan cerita. Dah air yang tidak mutlak lagu mana? Nanti kita akan cerita. Baik. Wahwa dan iaitu, ma' mutlak, ma'un mutlak, ma' yaqa'u alaihi ismu ma'in bila qaid apa, hak yang jatuh atasnya nama air maksudnya orang panggil air bila qaidin tanpa ada ikatan tanpa sebarang ikatan sama ada ikatan saat itu dengan idhafa dia qaid mungkin qaid dengan idhafa mungkin qaid dengan sifat dan mungkin qaid dengan alih lam lil ahdi sebagai contoh qaid dengan idhafa okey contoh qaid dengan idhafa ma wardin air aim dia aim mawar ok tu dipanggil qaid dengan idhafah ma wardin contoh qaid dengan sifat adalah ma undafiq tak gitu dalam Quran ada tak sebut ha eh uh, khud benda Allah Rabbi tak ingat ayat kan eh uh, bukan ah uh, undur-undur sikit undur sikit ya. ah Khuliqa cepat eh ingat hari ni ya, laju. <laughs> Khuliqa min ma'in dafiq. Diciptakan manusia itu daripada ma'in dafiq air yang terpancuk. Okey, ada qaid tak di sini? Air dia air dafiq. Qaid tak? Qaid dengan dia dengan sifat. Dengan sifat. Faham? Kadang-kadang qaid dengan dia, kadang-kadang qaid dengan alif lam lil ahdi zihni ataupun lil ahd alif lam lil alif lam lil ahd bagi maklum ketika mana seorang <coughs> perempuan ummu sulaim bagi jumpa dengan rasulullah dia tanya soalan kepada rasul adakah wajib kepada perempuan mandi apabila dia bermimpi kata rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am idza ra'atil ma kata rasulullah ya yeah. apabila dia melihat al ma air air di sini adalah air yang maklum dia guna perkataan alilam Maksudnya perkata al-ma' ditakrifkan dimakrifahkan dengan alif lam alif lam di sini adalah alif lam alif -lam, al lam lil ahdi maklum. Faham lagi? Baik. Wa huwa ma yaqa'u alayhi ismu ma'in bila qayd. Katanya fal mutaghayyiru bi mustaghnan 'anhu ka za'faran taghayyuran yamna' la itlaq asma' mai yamna' itlaq asma' يمنع إطلاق اسم الماء غير طهور ولا يضر تغير لا يمنع الاسم ولا متغير بمكث وطين وطحلب وما في مقره وممره كتاستأوبني آه كي كي كده بتيجي كو بقوله بيه ترى ترى تقول لا Jarang, okay, kita belajar dah. Okey, kita air mutlak. Air mutlak kadang-kadang dia berubah. Kadang-kadang dia dia berubah. Nampak? Yang mana berubah saat itu dia terbagi kepada dua. Yang pertama berubah dengan suatu benda yang suci, yang keduanya berubah dengan suatu benda yang yang najis. Ni air. Kita sekarang ni ni air ni air dia air mutlak. Air mutlak. Ni air dia air uh, air, air gau. Uh, eh. ha. dengan gau bukan koik yang lazim. Ha. Kalau kita nak kata air gau pun tak ada masalah. Ha. Kalau dalam penggunaan bahasa kita begitulah. panggil air saja pun tak ada masalah. Air, air. Air. Baik. Tiba-tiba ada suatu benda yang lain bercampur dengan air ni. Jadi apa bila bercampur, maka dia ada dua kemungkinan, benda yang bercampur dengan air saat itu adalah benda yang suci dan yang keduanya benda yang yang najis. Okey jelah. Okey, kita ambil benda yang suci. Benda yang suci apabila ketika dia bercampur dengan air, ada dua kemungkinan pula. Kemungkinan dia mengubahkan sifat air dan kemungkinan dia tidak mengubahkan sifat air. Okey, boleh, boleh. Boleh tak lagi? Yang pertama dia dia mengubahkan sifat air. Sifat air ada, ada apa? Ada tiga. Yang pertama, bau, rasa, warna. Hak yang mengubahkan sifat air terbagi kepada dua pula. Nah, banyak orang pembahagian dia. Yang pertamanya, perubahan saat itu adalah perubahan yang sedikit. Yang keduanya perubahan yang yang banyak. Okey, nampak? Sekali lagi ya. Hak yang air mutlak tiba-tiba ada suatu benda yang jatuh ke dalam air mutlak tersebut. Bercampur dalam air mutlak tersebut. Yang mana benda yang bercampur dengan air mutlak, dia terbagi kepada apa? Dua. Yang pertamanya benda hak yang suci, yang keduanya benda hak yang najis. Okey, hak yang najis akan datang, kita akan cerita. Benda yang suci, dia terbagi kepada dua. Yang pertamanya benda tu dinamakan sebagai mukhaliq, yang keduanya dinamakan sebagai mujawir. Mukhaliq ni maksudnya adalah benda yang apabila dia bercampur dengan air la yumkinu fasluhu minal ma tidak boleh dah kita nak pisahkan dia daripada air. Nak buang semula tak boleh dah. Manakala mujawir ketika dia bercampur dengan air boleh kita pisahkan dia daripada air. Kalau jatuh batang kayu dalam kolam boleh tak kita buang batang kayu sana? Ya, boleh tak buang? Jadi batang kayu mujawir ke mukhaliq? Mujawir. Faham? Tapi kalau syampu jatuh dalam kolor. Syampu bukan botol dia. Syampu terus jatuh dalam kolor. Sambung, debu jatuh dalam kolor. Jatuh dalam ledi. Masuk dalam air duk dalam beledi. Boleh tak kita nak pisahkan balik? Tak boleh. Maka di nama dia benda? Mukhadid. Bukan Mujawir. Okey boleh faham? Hak Mujawir kita tak boleh cerita. Nak cerita hak yang Mukhadid. Nampak? Kita nak cerita benda? Mukhadid. Mukhadid. Hak yang capur dengan air. Hak yang mutlak sani dia mengubahkan sifat air kadang-kadang tidak mengubah. Kalau tidak mengubah tak ada masalah. Air tetap dinamakan sebagai air mutlak. Kalau mengubahkan maka kita kena tengok. Mengubah Buk saat itu sikit ke banyak. Kalau sikit tak ada masalah. Sikit je buah tak ada masalah. Masih lagi kekal air itu air mutlak. Nah, kenapa? Kalau banyak. Masa ada sikit kan? Kalau banyak. Oh mengubah banyak. Maka kita kena tengok pula. Ha, tengok. Air saat itu boleh dapat dielokkan dok daripada benda tu. Nampak? Kalau tidak dapat dielokkan, benda tu memang tak boleh nak elok dok. Sebab benda, sebab air duduk dalam telaga, atas telaga saat itu ada sebatang pokok. Pokok tu, daun dia, buah dia, atau dalam laga Kita nak buat wadu tau kan? Kita nak tunggu situ. Faham? Siapa ke busuk kohong, bangun air. Ija, air, capur dengan daun tu. Lepas tu tidak boleh nak dielokkan. Lepas tu tak ada masalah. Dimaafkan. Maksudnya air tu masih lagi kategori air mutlak boleh kita guna untuk bersuci. Faham? Nampak tak kan? Okey, tengok ni kata. Fal mutagayiru bimustaghnan anhu kaza'faran tagayuran yamna'u itlaqas milma'i tu, gayru tahur Air yang berubah. Al-mutaghayir, air yang berubah. Air yang berubah tapi kita kena ingat. Ah? Air yang berubah ni, berubah sebagai perubahan yang teruk. Bukan perubahan yang sikit, perubahan yang teruk. Ha, sebab kat gini dia akan buat magi. Oh. Taghayuran tu. Ha, nanti kita akan baca yang perubahan yang teruk kat gini. Oh. Dia berubah dengan benda Dengan sesuatu yang terkaya air daripadanya. Maksud dia terkaya, air saat itu tidak memerlukannya. Kita boleh elokkan air daripadanya. Okey, boleh, boleh, boleh faham. Boleh faham tau mak maksud mustaghnan anhu. Benda ni boleh kita elok. Faham? Klorin. Klorin ni adakah mustaghnan anhu ataupun tidak? Tidak. Dia bukan mustaghnan anhu. Maksudnya kita boleh elok, tapi kita pisau gila top. Faham? cuma pengubahan dengan klorin, sikit tak ada masalah um, kalau banyak tak boleh lah, lainnya sikit ke banyak sikit banyak kan dia, kalau banyak buat untuk kan dia sikit je, orang panggil air tak kini, panggil air baik tak, ada air banyak kan dia, sikit <laughs> sikit bukan banyak baik contoh ke Zaffaron, seperti zafaron kena ada Za'afaran Za'faran sejenis benda Sejenis tumbuhan, Za'afaran Boleh tengok Google je. Dan ni mudah je Google je lah ni. Faham? Uh, Muka dalam <laughs> Google tu. Ke za Seperti Za'afaran Za'afaran ni boleh tak kita nak elok lagi pada air? Kayu duduk dalam boleh tak nak elok? Kemesti kalau air kena ada Za'afaran dalam? Boleh tak nak elok? Boleh. Bukan boleh nak pisah, boleh nak elok ke? Tak. Boleh nak elok kan? Boleh dia elok kan? Tapi mana capo ni? Aku sengeleng ke letak. Faham? Nampak kan? Mutagayir, tagayuran. Tagayuran tu dipanggil maf'ul mutlak bagi al-mutagayir. Sebagai perubahan yam yamna'u yang menghalang ia kembali kepada tagayur itlaqas milma'i panggil nama air. Maksudnya eh uh, uh, panggil nama air pula. Ithlakkan nama air. Tidak boleh dah nak panggil air mutlak. Teruk sangat perubahan saat itu orang dak panggil dah air mutlak. Teruk sangat perubahan. Kalau perubahan yang sedikit, nah maka masih lagi dinamakan air mutlak. Ini perubahan yang banyak. <tuh> Al-mutaghayyir mubtada ghairu tahur atau khabar. Ah itu adalah tidak menyucikan. Ah itu tidak menyucikan. Nah jadi ghairu tahur dia hanya nak menafikan pahuriah air. Dia tidak menafikan air saat itu suci. Dia nak menafikan dia menyucikan air. Eh, jelas tak? Jelas tak? Maksudnya air itu tidak boleh lagi kita guna untuk berpaharah. Tapi adakah air saat itu mutanajis? Tak? Ya tak mahu cerita buat tu. Dia nak cerita air ini bukanlah pahur. Ha, dia nak menafikan pahuriah air. Faham tak lagi? Okay? Ha, bukan nak menafikan tahiriyah air. Ha, dua perkara yang berbeza. Hmm. Wala yadurru tagayyurun la yamna'ul ismah. Dan tidak memberi mudara. Maksud tidak memberi mudara. Nah, ha, begitu istilah yang digunakan oleh ulama. Ha, kita kena benda yang istilah yang kita jarang dengar. Kita kena lama sikit. Wala yadurru tidak memberi mudara. Maksud tak ada masalah. Tak mengapa tak ada masalah ni eh. perubahan berubah la yamna'u isma yang tidak menghalang akan nama air. Isma maksudnya itlaq asmil mai. Uh, maksudnya tidak menghalang kita namakan ataupun kita panggilkan air itu sebagai air sebagai air mutlak. Kalau perubahan begitu tak ada masalah. Maksudnya masih lagi diboleh digunakan air tersebut untuk bersuci. Okey nampak kan? Wa la mutaghayyirun bi muksin dan eh, uh, tidak juga air yang berubah. Eh, uh, ia <coughs> Dia atas pada kata tagayirun. Maksudnya, la yadurru mutagayirun. Tidak memberi mudarat. Tak ada masalah air yang berubah. Walaupun teruk, tapi berubah saat itu bimuktin dengan sebab diam yang lama. Kita letak air pada satu tempat, kita nak cari nak kosek duduk lama situ tiga tahun duduk dalam tong. Kita buka masuk ke hong bau. Hitam legang air. Tak ada capur benda-benda pun. Jadi gitu air. Dah kita ambil daripada kawasan yang memang kawasan barang ke, kita nak kawasan barang. Kawasan tanah tu musuh dah. Jadi air jadi hitam. Huh, hitam. Boleh ke tak kita guna? Boleh. Ia tidak memberi mudarat. Maksudnya tak ada masalah. Sebab perubahan saat itu kerana mukth. Apa I mana mukth? Apa I mana mukth? Oh. Ya. Diam yang lama maksudnya berhenti maksudnya dia berada di situ. Terbiar di situ maksudnya Ngerti tak makna mukth saat itu? Faham tak tadi? Mukth. Tak faham. Tak apa lagi. Okay? kita tok air dan label dia kita lock gitu lah sampai tiga tahun lock nak cara gitu lah tu panggil muks ha, faham tak lagi panggil dia ha? diam yang lama dia berada di situ kau tak faham lagi? nak cakap benda pula ni tak faham lagi? <laughs> ha? ha? takung lama ha. takung lama situ boleh ada masalah Uh, ha, orang bandar lain ha. <laughs> kita orang darat je bayuh ha? Buad amutaqayyurun bimuktin watin dan tanah berubah dengan tanah. Ah ha, tu tak ada masalah dah. Nah sebab memang doa ini elok dah. Betul tak gitu? Dan tanah dengan air ni memang tak nak pisah dah. Hmm. satu. Yang kedua nya adalah tanah ni dia kadang-kadang digunakan untuk bersuci sebagai contoh dalam masalah kita nak sama anji wa tuhlubin dan berubah dengan sebab tuhlub ah ha, tuhlub mana benda ah ha, tuhlub mana benda dengan sebab lumu ah ha? uh, benda lumu ah ha? betul tak lumu ah ha? tengok mana benda tuhlub rasa lumuk dah tak ingat betul dah lumuk? betul dah tak ingat <tuhlub>. Makna benda. Ha okey dengan dengan sebab lumu. Jadi kita kata kita air duduk dalam beldi, lepas tu naik lumu jadi warna benda lumu. Warna jingga. Warna jai. Ngobok tengok ah. Baik. Benda tu boleh nak elok ke tak? Tak boleh. Tak nak elok kan. Okey. Maka tak ada masalah. dan berubah dengan ma fi maqarihi wa mamarih. perkara hak yang ada pada tempat tempat tetap air dan tempat lalu air. Kita ada tempat yang kita simpang air ataupun tempat tetap air. Contoh kita kata kita ada buat suatu suatu kolam yang mana air daripada bukit tu kita takung dalam kolam tu. Ha, tu ma makori, tempat takung dengan air Maka tempat takung dengan air tu tanah situ, tanah busuk pohon. Sebagai contoh, berubah air. Memang nah, kita tak ada masa dah. Teruk pun tak ada masa Buat mamarihi dan tempat lalu lalu air. Maksudnya laluan air. Uh, kita buat laluan air daripada air terjung. Oh, Sapa ke rumah kita ada tempat laluan wang hak yang kosong. Hak yang, yang sapa kai air jadi berubah kan. Maka tu tak ada masa dah. Wakadha dan seperti ini mutagayirun bimujawirin ka'udin waduhun. Seperti ini hak air yang berubah dengan mujawir. Tadi kita cerita tak? Mujawir. Tadi kita cerita tadi mukhalif dengan mujawir. Mujawir ni maksudnya adalah benda yang apabila dia masuk dalam air boleh lagi kita pisahkan dia daripada air. Ma yumkinu fasluhu minal ma. Itu makna mujawir. Jadi kalau berubah dengan mujawir tak ada masalah. Contoh ka'ud. Seperti kayu ud. Waduhun dan minyak. Uh, dia minyak ni termasuk dalam mujawir sebab minyak apabila campur dengan air, kita boleh tengok ni kawasan minyak dan kawasan, kawasan air. Au bitura bin turi hafihi fil adhar. dia guna dah perkataan tu. Ataupun berubah dengan sebab tanah yang dicampur ke dalam air. Tadi, <coughs> berubah dengan tanah yang asal. Ni tanah saat ni tu dicampur di dalam air. Nah, ambil airnya gitok. Eh, ambil tanah yang gitok dalam air uh, Zepah dengan Mu'ad dia tengok kalau penuh air budak besar tu uh, ayah dia tak ada dia pakak dia ambil akuk tu tanah apa okay. tanah dia tak dalam kolah Allah tengok keruh air kolah dia pakak kucau air tak banyak pula contoh je kan keruh kolah Okay sekarang ni kita yang budak tu pisau dia letak adakah memberi mudarat kata ulama tidak Tuh, maksudnya watadzah mutaghayyirun bimujawir kadza tu kang tadi kata yang muru tak kan? tidak memberi mudarat maksudnya benda ai tu masih lagi diboleh digunakan untuk bersuci kalau berubah dengan mujawir uh, contoh kaud wadun ataupun dengan tanah ha uh, tanah ni bukan mujawir dah lah muqalid betul tak ke mujawir muqadiq memang ada sebahagian daripada tanah boleh kita buang tapi bukan semua Apabila campur dengan air kan? Dia mukhaliqa. Dengan tanah yang dicampur dalam air. Fil <tuk> azhar. Ah, dia guna perkataan fil <tuk> azhar. Ha, kita ingat dah. Kita kena ingat balik. Kalau sebut kata fil <tuk> azhar. Yang pertama kita kena faham permasalahan ni adalah permasalahan khilafiyah. Khilafiyah yang pertama. Yang keduanya adalah khilaf di antara akwal Imam Syafi'i sendiri. Di antara pandangan Imam Syafi'i sendiri apa yang disebut di sini adalah pandangan hak yang arjah hak yang paling kuat hak yang difatwakan yang muktamad manakala mukabil dia adalah hak yang pandangan hak yang marjuh yang lemah tetapi mukabil al-azhar dengan al-azhar adalah dalil sandaran dia kuat uh, sebab dia qawiy khilaf kuat khilaf maksudnya pandangan al-azhar dengan muqabil al-azhar sandarang sandaran dia sama-sama kuat tetapi sandaran al-azhar lebih lebih kuat maksudnya ada pandangan yang kedua dalam mazhab Imam Syafi'i pandangan Imam Syafi'i sendiri bahawa setiap apabila bercampur dengan tanah yang diletak dalam air maka ia tidak lagi dapat digunakan untuk bersuci Dan dia memberi mudarat okey jelas kan wa yukrahul musyammas jadi untuk malam ni kita berhenti sini dulu Allah subhanahu wa ta'ala a'la wa alam sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin Jutaan terima kasih diucapkan kepada Al-Fadha Ustaz di atas perkongsian yang sangat baik pada malam ini. Dan terima kasih kepada semua yang join dan juga yang share pada malam ini. Dan insya Allah kita akan sambung untuk uh, sesi yang keempat, siri yang keempat pada malam pada malam esok. Insya Allah. Jadi sekali lagi, uh, majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Al-Fadha Ustaz di atas perkongsian yang uh, sangat sangat menarik pada malam ini dan terima kasih semua. Jadi mari sama-sama kita tangguh pertemuan kita pada malam ini dengan tasbih kafarah dan surah al as. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.